Okey, bertemu kembali dalam Pesona XY. Saya dapat berita sebab handphone saya tak berhenti juga ni. Dia vibrate daripada tadi sebab banyak orang kongsi. Dia kata comel pasangan dua orang ni. Jadi saya nak flashback sikit lah, Mariam. Pengalaman pertama puasa tu macam Rizal kongsikan. Saya suka pendekatan Rizal. Tidak begitu drastik perlahan-lahan kepada orang yang baru nak mengenal agama Islam. Macam Mariam sendiri, what Rizal ajar untuk awal-awal puasa itu? Apa you punya pengalaman kalau boleh di flashback kan? What is your experience when your first fasting? What did I teach you about fasting? About fasting. Mm-hmm. Oh, that time he didn't explain 반약. Mm-hmm. Just he show how he does puasa. And then just I saw that time he and his friend so happy even they are puasa. You know, normal Korean, if they puasa, even they skip their meal, breakfast or lunch, memang upset. Sedih. Upset. Tapi korang memang gembira. Sofa tak tahu kenapa, kenapa macam tu. Even double minum. Yeah. So even that time so hot. Okay. He 걸어자, whole day 걸어자, and come back tired. Tapi look very happy. Sofa tak tahu, and keep wonder I watching him. And then one day he just bring me to Itaewon Mosque. Okay. And then I baca buku about puasa. Okay. Itu pertama kali tahu puasa tu. Masa dah first time. Okay. First time. Satu hari. That time saya puasa juga. Sebab saya respect. Abang tak boleh makan. Macam mana saya makan? So saya cuba puasa juga. So that hari tu. Satu hari saja. So kita pergi mosque and baca buku. So that time I knew why people do puasa. And then baru buka together. And that time my first time cuba hijab. First time yang kata depan masjid tu lah, depan Itaewon Mosque. Yeah, masjid. Jadi fahamkan juga Rizal masa Mariam mula membeli Quran, buku ramai yang membagi buku katanya. Macam mana ceritanya tu? Sebenarnya masa kita dah ambil gambar depan masjid tu, kita turun untuk beli Al-Quran. So dekat bawah masjid tu dah ada kedai buku yang menjual buku-buku hadis, buku-buku tentang pendedahan Islam kepada masyarakat yang bukan Islam. So Rizal pilih yang mana yang wajib dulu. Sedang dalam buku tu, buku Quran, dalam Al-Quran tu dia ada terjemahan dalam bahasa Korea. So senang untuk dia. Dan kita beli yang tu, cuma dia bagi yang lebih detail lagi. Translation, penterjemahan dengan penjelasan kepada dalam bahasa Korea. So dia bagi semua percuma pemilik kedai tu. Dia kata untuk saudara Islam yang baru nak masuk Islam, saya bagi percuma sedekah. So kita bersyukur sangat banyak sangat buku dia bagi. Macam kalau dekat Korea, macam tadi Riza ada kongsikan persepsi mereka sangat berbeza untuk Muslim dan juga berpuasa ni kan. Bila Mariam sudah memeluk Islam dan juga sudah mula berpuasa, macam mana dengan persepsi ataupun reaksi your masyarakat, friends, your family reaction towards you once you start fasting, you start become a Muslim? Yeah, when I puasa, people of course double understand. Tiba-tiba tak makan babi, tiba-tiba tak makan, tak minum alkohol, tiba-tiba puasa. Okay. So memang tak faham. Banyak tiba-tiba. You go to hospital, why suddenly you change suddenly? And they keep even I puasa, they keep give drink and makan just makan, you pity. Kasihan, makan. Macam tu. And even they don't know Allah actually is God, right? Allah is God is Arabic. Arabic word, right? They don't know. They think Allah is one of God. They think. Banyak-banyak God, Allah is the one of. So I explain, actually, there's not. Allah is Arabic word.
God. So that time they know, 아 macam tu. Tatau lah, memang Korea tatau. So saya explain puasa macam tu, and Islam is macam tu tak. Bukan macam that. Yeah. Syria? ISIS. ISIS. Bukan macam tu, that is different. I keep explain. Sekarang they faham and accept what I. Tapi menjadi cabaran jugalah untuk Rizal memahamkan Mariam, walaupun Mariam able ataupun boleh untuk explain kepada kawan-kawan dia. Mariam ni ada tak sisi-sisi dia macam reluctant ataupun tak nak buat? Contohnya kalau kita ajar dia solat dan sebagainya, ada tak dia macam why kena buat? Ada tak reluctant macam, ataupun menolak untuk itu buat? Sebab Rizal tak pernah memberi tekanan dalam sesuatu dalam apa-apa sekalipun, puasa ke solat ke apa, tak beri tekanan. Cuma Rizal tunjuk, macam dia cakap tadi, Rizal suka buat. Rizal suka tunjuk. Macam Dia tak faham kenapa kita berpuasa. Kita tunjuk kita gembira kita berpuasa, kan? So dia nampak kita gembira, dia akan cuba benda tu. Kenapa dia nak tahu? So kita solat. Kenapa kita solat? So mula-mula waktu kita solat, Izzah solat tu, Izzah solat seorang. Izzah tak pernah nak ajak dia apa-apa. Solat kita cuma kita untuk bersyukur, ucap kata syukur kepada Tuhan. Tak semestinya kita nak ke solat lima waktu kalau kita ada masa, kan? So yang mana boleh buat, buat. Tapi itu kewajipan dalam lima waktu sehari. So Izzah tak pernah paksa dia, tak pernah nak beri pendedahan lebih. Sebenarnya Izzah tak pernah terangkan. Dia sendiri yang belajar. Bila dia nampak, dia tengok kita solat, dia nampak kita puasa, dia nampak kita buka Quran, dia akan tengok. Lepas tu dia sendiri akan pergi buka Quran, dia akan tengok ayat-ayat penjelasan, translation tu kan, terjemahan dia tu. Baru dia faham sedikit-sedikit. Dia sebenarnya belajar banyak sendiri je. Cuma Rizal nak, struggle-nya untuk Rizal nak bagi dia terima semuanya adalah makan masa. Sebab kita tak beri macam saya kena solat, tak boleh kalau tak abang berdosa. Tak, Izzah tak pernah buat macam itu. Izzah tak nak bagi dia ada paksaan dalam hubungan ini, biar dia step by step lah. Ya, sebab dia dalam proses pembelajaran lagi. Betul. Macam budak lah, kalau kita paksa dia kan, mana dia nak buat. Betul. Bersama juga lah dengan Mariam. So Mariam, what special about Islam yang you rasa pertama kali you convert to Muslim and apa yang you rasa special? What is the special about Islam? What is special? Actually, after convert, saya don't feel anything. Just I looking Muslim, they are very happy and friendly. So saya nak jadi macam tu. So but before I convert, my character, my life, tak. So first convert, I wanna be like that. So I convert, and then I don't feel anything and just keep watching what Abang do. And then first time I feel Allah very very close with me. That is that day our nikah. Nikah day, memang special nikah kita buat sebab that time we didn't know imam. Imam buat nikah kita saya tak tahu because there is 50% not easy. The imam not easy to make nikah. So with kita not sure, and then banyak hujan. Waktu tu. Hujan banyak. Who gonna like our nikah banyak hujan cuaca macam tu. So memang abang sad. So saya sad juga. Tapi I wanna make him comfort. So, abang, it's okay. Allah nak bagi something special, like rainbow. So jangan risau, jangan risau. Tapi saya tengok news, cuaca news, whole day hujan, banyak hujan. Tapi saya nak make abang comfort, and then kita sampai, and no visit. No guest. Kita tak jemput siapa-siapa. No guest. Ada saksi dua orang, adik Rizal dan kawan. Itu saja. Very calm and lonely. Easy. Cuaca. Smooth. So kita actually a little bit sad.
Tapi dekat Korea kita difahamkan juga kalau hujan waktu hari perkahwinan itu menandakan ada tuah, betul ke? Yeah. Selepas kita keluar daripada masjid waktu pernikahan tu, kan kita keluar tu ada dekat 30 orang tetamu yang sambut kita. Datang tiba-tiba dan kebanyakan dia daripada Kelantan. Dia datang, you yang viral itu hari kan. So, dah nikah dah hari ni. Tiba-tiba dia dekat luar. So yang yang mengejutkan lagi bila kita keluar sikit daripada pintu masjid tu ada pelangi. Itulah dia. Memang susah tengok rainbow di Korea. Sangat susah. Special untuk you punya wedding lah. Your wedding hari tu juga. Imam pun terkejut. Nangis. Imam pun terkejut. Rainbow you guys. For you guys. Menangis. Wow. Tadi Maria sebut banyak hujan. Banyak hujan. Selalu Korea memang cakap dia banyak hujan. banyak lagi kita nak kongsi. Kita ni cerita Korea ni. Banyak lagi nak kongsi selepas ni. Jangan ke mana-mana. Teruskan bersama dengan Pasuan X1 dan juga dua tetamu yang sangat sweet ini. Banyak lagi nak kongsikan. Kembali selepas ini. Nak minum tak boleh minum habis. Persona X1.